Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duli yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muazzad Din Wat Daulah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri berkenan berangkat menghadiri Forum Perdana Majlis Ilmu 2023. Berangkat sama Paduka Adinda Duli Yang Teramat Mulia Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik. Majlis Ilmu Sempena Sambutan Ulang Tahun Hari Keputeraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia ke-77 berlangsung di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas. Forum Perdana membincangkan tema Majlis Ilmu tahun ini, Munajat Senegara dengan Taubat. Keberangkatan Duli Yang Teramat Mulia dijunjung oleh Yang Berhormat Pihin Datu Lala Raja Major General Bersara, Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua. Yang Berhormat Pihin Udana Khatib, Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr Awang Haji Muhammad Isham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan. Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Yang Berhormat Datin Seri Setia Dr Dayang Hajah Romaiza binti Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan. Dan Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan selaku pengurusi-pengurusi bersama Jawatan Kuasa Pandu Majlis Ilmu 2023. Bacaan surah Al-Fatihah dipimpin oleh yang berhormat pihin orang kaya Paduka Seri Utama Datuk Paduka Seri Setia Awang Haji Salim bin Haji Besar. Menteri Hal Ehwal Ugama dalam sembah alu-aluan menekankan munajat dan taubat antara amalan kerohanian untuk meraih kebaikan. Munajat senagara dengan taubat adalah sebahagian daripada usaha kita rakyat yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala secara kolektif untuk mempastikan negara Brunei Darussalam yang sedia dengan sifatnya merupakan negara zikir ini beserta segenap isi di dalamnya akan sentiasa dirahmati dan dilindungi Allah dari sebarang bala musibah. Forum perdana dipengerusikan oleh Dr. Muhammad Helmi Baihaki bin Haji Awang Yusof, Pensyarah Fakulti Pengurusan Pembangunan Islam UNISA. Bagaimana munajat mampu memberi impak positif dalam kehidupan dihuraikan oleh yang berbahagia Sahibus Samaha, Datuk Profesor Media, Dr. Lukman bin Haji Abdullah, Mufti Wilayah Persekutuan Malaysia. Rakyat yang kuat bermunajat akan menjadi satu rakyat yang dapat membangun negaranya makmur dan maju dan diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita boleh membentuk sebuah negara yang bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala dan daripada munajat itu kita bangunkan negara ini dengan satu kuasa yang kuat yang berasaskan kepada hubungan yang kuat dengan Allah Subhanahu wa taala yang terbina melalui zikir-zikir, baca Al-Quran dan yang kita kelompokkan semua itu dalam kita katakan sebagai munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dr. Haji Nur Arfan bin Haji Zainal, Rektor UNISA pula menjelaskan hubungan antara munajat dan taubat. Untuk memohon keampunan dan bertaubat. Dan manakala taubat itu berlaku, maka Allah berjanji akan menurunkan rahmatnya. Rahmat di sini menurut ulama adalah termasuk menarik bala bencana dan wabak penyakit. Bahkan setelah menurunkan rahmat, Allah akan menambahkan lagi kekuatan kita yang sedia ada. Yang dimaksudkan kekuatan di sini termasuklah kesihatan, kemakmuran, kesejahteraan dan keselamatan. Niat ikhlas kerana Allah semata-mata antara elemen yang perlu ada dalam munajat dijelaskan oleh Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Deni bin Haji Abdullah, penolong mufti iftaq. kita ini terpelihara daripada muflis akhirat ini. Yang pertama ialah berhenti dari perbuatan dosa yang dilakukan. Yang kedua, menyesali perbuatan dosa yang dilakukan. Yang ketiga, berazam tidak mengulangi dosa yang dilakukan dan yang keempat, mengembalikan hak orang yang dizalimi jika dosa yang dilakukan adalah dosa sesama manusia. Dan yang keempat ini Yang keempat inilah yang biasanya Menghalang kesempurnaan taubat Doa selamat dibacakan oleh yang berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama Datuk Paduka Seri Setia Awang Haji Salim ah, wa ala. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota berkenan menandatangani lembaran kenangan. Melalui forum perdana Majlis Ilmu, ia dapat meningkatkan kefahaman orang ramai tentang kepentingan menajat dan taubat. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah binti Pengiran Haji Saleh Abrahaman malam tadi berkenan berangkat menyaksikan kejohanan bola keranjang antara sekolah-sekolah PPE Ewon 2023 antara pasukan Girl ISP dengan Girl Chong Hua Bandar Seri Begawan. Perlawanan berlangsung di gelanggang bola keranjang Batu Bersurat Gadong. Paduka anak anda Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Munirah Madhul Bolkia berangkat menyertai Girl ISB. Dalam perlawanan tersebut, Girl ISB menang 48-16 ke atas Girl Chong Hua Bandar Seri Begawan. Dalam perlawanan lain, Girl Stipri kalah 28-38 kepada Girl Chong Hua Kuala Belait. Ramai 10 peserta bersaing dalam pertandingan peringkat akhir Bintang Kecil 2023 yang dianjurkan oleh Jabatan Radio Television Brunei RTB. Pertandingan Bintang Kecil kali ke-42 ini berlangsung malam tadi di Dewan Digadong Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. hadir menyaksikan Awang Ajman bin Haji Meludin, Setiausaha Tetap Urus Takbir Perkhidmatan Awam, Jabatan Perdana Menteri. Pertandingan bintang kecil mula diperkenalkan pada tahun 1978 dan merupakan landasan bagi mencungkil serta mengasah bakat kanak-kanak yang berumur antara 6 hingga 12 tahun dalam bidang nyanyian sekaligus mengembangkan lagi industri seni tanah air. Noratika Adilah binti Haji Abdul Zamri muncul juara. Sementara naib juara disandang oleh Abdul Moksed bin Abdul Hadi, Nur Izyan Humaira binti Muhammad Ali Hanafiah memenangi tempat ketiga. 437 pelajar Kolej Kosmopolitan berjaya menamatkan pengajian dan menerima sijil pada majlis konvokasyen ke-17 yang diadakan di sebuah hotel di Jerudong. Penyampaian sijil disempurnakan oleh Dr. Haji Azman bin Ahmad, Setiausaha Tetap Pengajian Tinggi Kementerian Pendidikan. Dengan tamatnya pengajian tersebut, para graduan disaran untuk terus menunjukkan semangat inovatif dan komitmen terhadap kecemerlangan bagi menyumbang kepada pembangunan negara. Sempena 30 tahun penubuhan Institut Tafiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah, program Sok Khairi diadakan di kawasan perkarangan Institut Berkenaan. Sepanjang program tersebut, pelbagai aktiviti dan petak jualan diadakan. Perasmian program disempurnakan oleh Awang Haji Abdul Rajid bin Haji Muhammad Saleh, pemangku timbalan setia usaha tetap, dasar dan keugamaan Kementerian Hal Ehwal Ugama. Tabung kemanusiaan rakyat Palestin juga dibukakan kepada orang ramai serta hasil jualan program tersebut dari bahagian kemasyarakatan institut berkenaan akan disalurkan ke tabung tersebut. Sekolah Menengah Sultan Hassan Daerah Temburong sekali lagi mengadakan Festival Hari Keluarga. Festival diteruskan lagi hari ini dari pukul 7.30 pagi hingga 9 malam. Penganjurannya adalah untuk mengutip dana dan menampung perbelanjaan sekolah terutama dalam penyediaan bahan-bahan pengajaran serta pembelajaran. Perasmiannya disempurnakan oleh Pengiran Muhammad Amir Mubarak bin Pengiran Haji Hashim, Pegawai Daerah Temburong. Dalam ucapannya, Awang Helmi bin Haji Abdul Rahman, pemangku pengetua Sekolah Menengah Sultan Hasan antara lain menjelaskan menerusi festival seumpamanya ia dapat melatih serta mendidik pelajar tentang keusahawanan dan aktiviti jual beli. Sebanyak 44 pengusaha dari dalam dan luar daerah ikut serta memeriahkan acara tersebut. 70 anak pokok ditanam sempena program antarabangsa Share Learn Grow Persatuan Pandu Puteri Brunei Darussalam. Aktiviti berlangsung di Taman Riadah Jalan Menteri Besar. Antara yang menyertai Dayang Nora Linda binti Haji Ibrahim, Pengarah Perhutanan Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Aktiviti antara lain bertujuan memupuk kesedaran akan kepentingan pokok kepada manusia serta kepentingan menjaga alam sekitar turut menyertai Persatuan Persatuan Pandu Puteri Negara Brunei Darussalam, Republik Rakyat Bangladesh, Kemboja, Republik India, Malaysia, Republik Maldives, Republik Islam Pakistan, Republik Filipina dan Republik Singapura. I think this is a very very great initiative. Like this is a very basic need of my life for now like we need trees. I mean we got to have a new experience, meet new girls and like also save the environment at the same time. It's nice. Rasa seronok dapat buat aktiviti dengan kawan-kawan, apa semua dapat kenal kawan baru, dapat buat aktiviti baru. Sementara itu, program antarabangsa Share Learn Grow Persatuan Pandu Puteri Brunei Darussalam tahun 2023 juga diisi dengan bengkel Gini Coefficient. Bengkel berlangsung di sebuah hotel di Anggrek Desa. Bengkel dikendalikan oleh Associate Professor Dr. Jenis Nga Lai Hui, Setiausaha Kehormat Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Pengisian bengkel, penerangan mengenai gini koefisien dan bagaimana menerapkannya dalam konteks kepanduan. Juga diadakan perbincangan mengenai keadilan berkaitan ketidaksamaan. Ringgit, Pelbagai aktiviti menarik disusun sempena RTB Mini Media Carnival yang akan diadakan pada 1 hingga 3 Disember depan. Untuk mengetahuinya, saksikan promo ini. RTB Mini Media Carnival 2023. Radio Television Brunei akan menganjurkan RTB Mini Media Carnival 2023 yang akan diadakan di The Mall Gadong pada 1 hingga 3 Disember 2023 jam 11 pagi hingga 10 malam. Pelbagai aktiviti turut disediakan. Singgahlah di booth RTB Go dan rebutlah peluang untuk memenangi hadiah-hadiah menarik. Datanglah beramai-ramai ke RTB Mini Media Carnival 2023. Jumpa bis kita di sana. Negara Brunei Darussalam pada masa ini berada di penghujung tempoh peralihan monsun, di mana sepanjang tempoh ini kesan angin tempatan memainkan peranan yang penting dalam mempengaruhi cuaca harian kita. Sejak awal bulan November 2023 sehingga 24 November, Stesen Pencerapan Kaji Cuaca Jabatan Kaji Cuaca Brunei Darussalam di lapangan terbang antarabangsa Brunei merekodkan turunan hujan sejumlah 251.6 mm. Jumlah turunan hujan tersebut mencapai 78% jumlah turunan hujan normal bagi bulan November 1991 hingga 2020. Berdasarkan maklumat data daripada sistem pemantauan radar cuaca Doppler Brunei Darussalam, curahan hujan lebat Jumat lalu bertumpu di keempat-empat daerah dan menyebabkan kejadian banjir. Pada masa yang sama, pertembungan air pasang menyebabkan situasi banjir berlaku, terutama di kawasan berhampiran tebing sungai. Keadaan cuaca tidak menentu akan berterusan sehingga 28 November. Hujan lebat dan berpetir sekali-sekala dijangka berlaku, terutama pada sebelah petang dan malam, serta boleh berlanjutan sehingga subuh. Kelajuan angin kencang boleh meningkat sehingga 45 km sejam semasa atau dekat hujan lebat dan berpetir. Sementara keadaan laut pada amnya berombak di paras sederhana antara 1 ke 1.5 meter. Jabatan Hal Ehwal Masjid melalui unit belia bahagian Imarah mengadakan pertandingan puisi Islam bagi belia dan belia wanis masjid. Penyampaian hadiah bagi pertandingan tersebut berlangsung di Masjid Penyiran Muda Abdul Matin, Kampung Mulaut. Hadiah disampaikan oleh Awang Haji Amir Hisham bin Haji Masri, pemangku pengarah Hal Ehwal Masjid. Pertandingan bertujuan melahirkan belia cintakan seni Islam dan melatih mereka dalam kemahiran berbicara terutama puisi Islam. Acara diungkayahkan dengan kerjasama jawatan kuasa takmir masjid pengiran muda Abdul Matin dan pejabat hal ehwal masjid daerah. Temburong Farmers Market atau Pasar Tani Temburong kembali lagi Acara selama dua hari, Anjuran Lembaga Kemajuan Ekonomi Brunei LKEB melalui Darussalam Enterprise Day diadakan di Ruang Legar Supertri dan Kompleks Utama Bumi Putra, Pekan Pangar Daerah Temburong. 27 peniaga tempatan mengikuti jualan ini. Acara dinamik ini menyediakan platform kepada para petani, kraftangan, tangan, pertukangan dan pengeluar tempatan mempamerkan produk dan perkhidmatan mereka secara langsung kepada pengguna. Kami berharap acara uh, ini berjalan dengan lancar uh, dan mendapat sambutan yang dapat mengembangkan um, um, dan uh, membagi peluang kepada pengusaha-pengusaha untuk mereka punya sales dan juga untuk uh, uh, seperti tujuan um, utama timur Farms market uh, yang iaitu untuk mempromosi uh, produk mereka dan juga penghibitan mereka. So insya-Allah uh, Autumn Farmers Market ini akan uh, membantu me bes, uh, mereka. Selain aktiviti jualan, beberapa aktiviti menarik turut disediakan seperti persembahan tarian oleh Belia Temburong, photo booth dan beberapa permainan menyeronokkan yang sesuai untuk semua peringkat umur. Juga diadakan aktiviti senaman ringan dan sesi kesihatan. Pengetahuan mengenai kepimpinan diterapkan dalam program perkemahan kait asyumul pemimpin pelajar bagi Majlis Perwakilan Pelajar dan Pembimbing Rakan Remaja Pusat Tingkatan Enam Tutong PTET. Di samping itu, ia juga mengukuhkan nilai-nilai teras PTET iaitu tabah, amanah, cemerlang dan sinergi berpasukan dalam kalangan pemimpin pelajar. Lebih 40 pemimpin pelajar menyertai perkemahan empat hari yang bertemakan pemimpin mampan masa hadapan. Ia bermatlamat agar pemimpin pelajar dapat memahami dan bertindak terhadap 17 matlamat pembangunan mampan yang memfokuskan kepada pelbagai isu seperti pendidikan, kesihatan, ketidaksamaan, pertumbuhan ekonomi dan perubahan iklim. saya dapat memperbaiki skills communication skill saya bersama rakan-rakan saya. Saya juga dapat um, mengeratkan tali silaturahim bersama rakan-rakan saya MPPP dan juga VRR. Saya juga dapat improve uh, teamwork skills. Kebanyakan aktiviti seperti yang diadakan di sini iaitu cabaran memasak, kami melatih diri dalam bidang keusahawanan. Di mana ke bidang keusahawanan ini juga boleh Meningkatkan kami menjadi aset belia kepada negara. Ia melatih kami menanam sifat kepimpinan dan semangat bekerja sama bersama ahli-ahli yang di mana kami boleh mengintegrasikan sebagai majlis perwakilan pelajar dan pembimbing rakan remaja bagi melunaikan amanah dan tanggungjawab kami di sekolah.